Yagul Puan, Reksa Sale Chagipa Meapa ni Part-2 Unga. Na simang jian na kuja na simang Part-2 kuri ang ini nagta description no che kabo na simang linko mangen. Aru na metali wi nagta mangen. Maikom kusungi sa biro daw di agan naman chon na ha. Hay da, na ba agan naman cha, na ba agan naman cha. Nam gija kham na muksungi di unja thobi ya. Lagi dong jawa, ani bisa nak kau sampai kat jawa, anga masih, anga belum yang kadung cepat bina. Anga bu kadung awal kadung cepat, ni bu dah ni sesung dia belum yang nanti, sekarang ni sesung kita nanti. Ayah, tak kira dong jawa, nara mainan thori thori cantik, suku tengah agak le. Ni bu awal dong, ni bu awal kan kau cawan ni masih suku nanti haru, anga sekarang mana ha, mainan bu anga bini muksung aku cuci warna mandi jatuh tak kah. Hei, selamat malam dong jawa, gua lagi dong ayah ba, hai bujuk. Dah kira mang sukses aja teramari ani zaman ramen rangketik dong depan. Aru ni sebab aku ni ke, wabah dong depan. Aru aku sengah. Ayo, mai orang, mai ni entah kahaya nurai. Ayo ni apa? Ramen ni mesok kata aku sebab ni aton ayo manha. Mana nuba uni di pantai kepa. Chalja o merong rupiah aku ni ke. Aku ni ke nang ramen deh mukci unga. Aru wajib wajib nukci nari pangkalah. Uni sebab aku ni kisang kisang jalur kah. Kau siapa? Aku bini pasal sendiri itu. Nada tu deh nampak kencing. Ayah nak mana sekolah ini? Anak pun ada pasal golf pun mana yang dah? Mai ku golf kan? Mai ni kemana kamu khas? Tapi aku susah sangat dalam game. Jika orang ada pasal pun ini nak aku rayu di sekitar sejauh ada. Ayah nak yang coba nak yang cantik nak kita. Cukup ramalan ku belum yang agak ni lagi macam. Di beramal usah pak nak sekitar. Uah direct nak cina yang aha. Ro antam aha. Raman Aruni cikpa uni depan teko sing swing acem. Uhu, ya bicara tau nama mai rekin cepu kucingnya. Ayah, ibu ingin apa? Naa, agri jazing na pera. Oh, mai kita jazing jawari. Entah kira mana jik ses segol pemat tengok. Rangkut tek kira mana depan teba supa ha ar uarak kia ganah. Happy birthday, ayah rupa. Entah kira depan tek mana ayah orang mana pakam ku kah nih mana kira mana jik ses se ayah orang mana ha. Dak ke di pantai ke pemagu papa kau nak kek hoki berapa ha? Aro di pantai ke pagan teh ha? Hai bapa, anak si mangku panggang Julai ni kau sekutari ke berke mani ronggen? Ya kata kau kena era man di pantai ke papa kau papa ha? Aro akan ha? Man ada cina sandak pakam kau kacim? Hari nang longin man ha? Aku kema kau bapa? Mamang bang jawab bapa, hai dah kan cincik kerja no? Dak ke bapa man aro ni cik ke bapa ni tiga papa, bapa manuk tangga manuk khusyuk ni kek kerja berke mani yang ha? Dah kira pernah tengah video, wadi pantai ni kisik naga ni ko, aroma apa na, kisik orang nak kerag pakam ko dah kahani nak dapat mana.